Assalamualaikum. Hari ini saya dan Alia Tasha akan membentangkan tentang inisiatif dalam menangani isu-isu kelestarian alam. Apakah maksud kelestarian? Kelestarian adalah proses menghasilkan perubahan dengan dalam cara yang seimbang di mana eksploitasi sumber arah penaburan orientasi pembangunan teknologi dan perubahan institusi harmoni dan meningkatkan potensi masa kini dan masa depan untuk memenuhi kepentingan aspirasi manusia. Inisiatif yang pertama ialah Selamat Pembangunan Lestari. Malaysia merupakan salah sebuah negara yang komited yang selama ini dan telah mengambil langkah-langkah untuk menerapkan strategi SDG dengan memperkenalkan dan induk teknologi hijau GTNP pada tahun 2017. Pada asasnya, GTNP adalah hasil dari perancangan Malaysia ke-11 dengan matlamat untuk mengukuhkan peranan ekonomi hijau dan teknologi hijau sebagai pemangkin bagi mendorong aspirasi Malaysia untuk pertumbuhan yang mampan. Di bawah GTNP, perkhidmatan dan operasi Indah Wata Konsortium iaitu IWK Sendirian Berhad adalah di bawah sektor air. Mana sasaran yang telah ditetapkan adalah menjelang 2030 adalah 100% enak cemar iaitu bayu 33% iklan akan digunakan semula. IWK menghasilkan produk teknologi hijau, air pekerjaan, biofuel dan biogas dengan menggunakan pendekatan bahan buangan kepada kekayaan sumber menjejaskan alam sekitar dan sambil mengurangkan pelepasan gas rumah hijau. Untuk mencapai sasaran penggunaan 100% enak cemar, IWK telah mempromosikan dan membesarkan bayu pekerjaan bagi penggunaan untuk tanaman bukan makanan kepada pihak berkuasa tempatan dan juga industri-industri berkaitan di Malaysia. Selain pada nutrien, bayu pekerjaan juga boleh ditukar kepada bahan binaan. IWK juga telah mengenal pasti dan mempromosikan penggunaan semula air efluen terawat yang dikepaskan daripada loji-loji awatan perubahan iaitu LRT. Penggunaan semula bioefluen boleh mengurangkan tekanan dan permintaan untuk sumber air mentah. IWK telah mula menggunakan biogas yang terhasil di LRT sebagai sumber diperbaharui yang menghasilkan bekalan elektrik. Beberapa LRT dilengkapi dengan panel solar yang untuk menghasilkan tenaga bersih sambil menggabungkan teknologi hijau. Seterusnya, saya serahkan kepada Natasha. Assalamualaikum. Saya akan meneruskan pembentangan untuk usaha pihak berkuasa tempatan dalam menyokong agenda tempatan 21. Antara usaha pihak berkuasa tempatan dalam menyokong agenda tempatan 21 ialah mengadakan program atau kempen kesedaran terhadap alam sekitar. Sebagai contoh, program Rakan Alam Sekitar iaitu RAS. RAS telah dilancarkan pada 4 Jun 2009 oleh Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin bin Mohamad Yassin, Timbalan Perdana Menteri Malaysia. Program Rakan Alam Sekitar RAS merupakan inisiatif Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar NRE dalam membangunkan kesedaran dan menggerakkan anggota masyarakat dalam aktiviti pemeliharaan dan pemeliharaan alam sekitar. Rakan Alam Sekitar melibatkan anggota masyarakat secara hands-on iaitu menjadi mata dan telinga untuk membantu agensi-agensi kerajaan yang bertanggungjawab dalam membanteras kegiatan-kegiatan yang merosakkan atau mencemarkan alam sekitar. Melalui program ini, pemimpin-pemimpin di peringkat akar umbi diberi peranan untuk menerajui usaha-usaha secara bersepadu dengan anggota masyarakat tempatan termasuk badan-badan bukan kerajaan iaitu NGO untuk bersama-sama dengan agensi-agensi kerajaan dalam memelihara alam sekitar. Selain daripada itu, program penanaman pokok bakau dan spesies-spesies yang sesuai di pesisiran pantai, kempen kesedaran masyarakat diadakan bagi memupuk generasi berwawasan ke arah membina sebuah negara maju yang seimbang dari segi pembangunan dan pemeliharaan alam sekitar.
kesedaran terhadap keperluan dan kepentingan alam semula jadi sebagai satu ekosistem yang sangat penting dalam kehidupan seharian kita perlu serapkan dalam kepada masyarakat. Antara objektif program ini adalah memulihara pesisiran pantai sebagai perlindungan semula jadi bagi mengurangkan kemusnahan akibat kejadian alam dan hakisan tanah. Selain itu, memulihkan habitat pesisiran pantai yang menjadi koridor kepada kepelbagaian biologi serta memperkaya sumber hasil pantai. Boleh tengok ada gambar daripada kempen kesedaran menanam pokok di Pantai Malindo, Balik Pulau, Pulau Pinang pada 22 sehingga 23 Julai pada tahun 2008. Selain itu, penguatkuasaan undang-undang. Undang-undang perlindungan alam sekitar penting untuk digunakan bagi melindungi alam sekitar dalam negara kita serta digunakan secara tegas bagi membawa pihak-pihak yang didapati bertanggungjawab melakukan sebarang kegiatan yang boleh membawa pencemaran melalui Akta Kualiti Alam Sekitar Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974, iaitu Akta 127. Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 yang dikenal sebagai AKAS merupakan suatu akta berhubung dengan mencegah, menghapus, mengawal pencemaran dan membaiki alam sekeliling dan bagi maksa-maksa yang berkaitan dengannya. Ia telah dikuatkuasakan pada 15 April 1975 dan sejak itu ia telah mengalami beberapa proses perindaan. Jabatan Alam Sekitar pada tahun 2020 mengeluarkan 8,194 kompaun dengan peningkatan 193% berbanding 2019 membabitkan kesalahan di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Sebanyak 405 kes juga diambil tindakan mahkamah dengan kutipan denda sebanyak RM5.86 juta. JAS akan terus mengambil tindakan tegas ke atas pihak yang tidak mematuhi perundangan itu bagi memastikan sesiapa melakukan jenayah alam sekitar dibawa ke pengadilan. Berdasarkan rekod, pada tahun 2020, status pematuhan permis kepada AKAS 1974 ialah 98.6%. Indikator ini menunjukkan tindakan penguatkuasaan tegas JAS kepada pihak melakukan kesalahan adalah berkesan dalam membendung kejadian pencemaran alam sekitar. Ia juga menunjukkan hanya sejumlah kecil permis perlu diberikan lebih perhatian bagi memastikan pematuhan AKAS 1974 sepenuhnya dalam usaha menurunkan isu pencemaran alam sekitar. Kementerian juga sedang meminda Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 bagi meningkatkan hukuman dan penalti lebih tinggi daripada nilai sedia ada dan nilai kompaun bagi kesalahan yang dilakukan di bawah akta ini. Dari segi penguatkuasaan Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974, JAS terus mempertingkatkan penguatkuasaan ke atas punca pencemar tertakluk kepada perundangan berisiko menyebabkan pencemaran alam sekitar termasuk pencemaran sungai sebagai sumber bekalan air. Sekian, terima kasih.